Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhanaka la ilmalana illa ma'allam Tana innaka antal alimul hakim Rabbi syrahli sadri wa yassirili amri Wahlul udatan bilithani yafqahu qawli. Bersyukur kita kepada Allah SWT pada hari ini sekali lagi Kita berada di pentas yang baru pula Kali ini di IPG Ceras ha, Institut Perguruan Institut Pendidikan Guru Kampus Macam-macam ha, lah, tak salah Ilmu <Glain> khas kan, kan tersalah sebut kan Lagi orang oh marah Jadi tak apa, kita menyambung Episod pada minggu ini kita menyambung tentang aspirasi takwa. Pada episod-episod yang lepas saya dah menyentuh tentang sifat takwa, saya terangkan bagaimana dalam ayat Quran yang mana saya bacakan semula dalam surah Al-Baqarah ayat 183 ya ayuhan lazina amanu kutiba alaikumus musiyam kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Subhanakallah nazim Antara lain maksudnya Wahai orang-orang beriman diwajibkan ke atas kamu berpuasa seperti mana orang-orang sebelum kamu. La'allakum tattaqun. Mudah-mudahan kamu bertakwa. Saya sentuh tentang aspirasi takwa yang mana bagaimana dikatakan sebagai takwa, latihan takwa sebagaimana yang diajar oleh Sayyidina Ali. Sayyidina Ali mengajar ada empat latihan takwa. Yang pertama takut kepada Allah. Saya sentuh sebelum ini. Takut kepada Allah beza dengan takut dengan manusia. Takut dengan Allah kita lagi rapat dengan Allah. Takut dengan manusia mungkin kita lagi. Kan? Yang kedua, saya sentuh juga tentang bagaimana kita beramal dengan apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita mengaji banyak-banyak. Kemudian kita bertarawih, salat tarawih. Alhamdulillah, penuh tak salat tarawih setakat ni? Alhamdulillah, syukur banyak, banyak. Perempuan je tak jawab, saya pun tak faham kenapa. Kan, sebab mungkin ada yang bercuti dan sebagainya. Kan? Kemudian yang ketiganya kena'ah berpada dengan yang sedikit Berpada dengan yang sedikit Yang mana kita berpada-pada dalam perbelanjaan kita Jangan kita membazir Sebab syaitan dah diikat ni Jadi kalau perangai kita tak senereh Perangai kita ni tak selaku Tak elok perangai kita Kita tak boleh nak salahkan syaitan lagi dah Mana salah kita Kan biasa kadang kita Kenapalah kau baik kau jual macam ni? ni semua syaitan lah ni kan? Tapi sebenarnya syaitan kena ikat jadi mana siapa ganti setan tu? Nah, tu soalan dia kan. Kemudian seterusnya pula selain daripada qanaah tu kita berpada dengan yang sedikit pula, kita jangan lupa. Kita banyakkan bersedekah. Saya dah sebut dah, banyakkan sedekah kan? Tak payah banyak-banyaklah, bagilah sekadar sekadar yang kita boleh. Contoh nampak orang susah pergi. Dan bila sedekah ni pula Janganlah sibuk fikir, mana nak yatim nak bagi ni? Bagus bagikan anak yatim. Mana orang susah nak bagi. Jangan lupa kita tanya pada diri kita. Ada tak yang. Tanya isteri, tanya suami. Ada tak yang. Sedara mara kita yang susah. Sedara mara cari dulu. Kadang-kadang sibuk bagi bantuan senyap. Bagi bantuan senyap. Kadang suami yang ni susah. Kadang kan. Ha. Betul, suami ni berkorban lah memikirkan Bang baju anak bila nak boleh Bang baju ni bila nak boleh Baju ayam bila nak boleh Tak pernah tanya baju abang dah ada ke belum Kan itulah pengorbanan seorang lelaki Tengok-tengok, nah, tengok, tengok, tengok kan ha, berpadah dengan si. kita bila sekah contoh bagi pak long kita tak sihat, dia memang sakit, pergi jumpa dia susah pula. Assalamualaikum pak long, ni anak sedekah sikit ha. Tak adalah banyak bana baweh dalam 50 kg, kan garam kasar 8 kg topung ada Maggi ada kan macam-macam lah kan mi segera apa-apa jenis lah lepas tu bagi pula minyak masak bagi lepas tu Pak Long tu pun sodik terima kasih banyak lah bagi kat Pak Long Pak Long doakan semoga kau murah rezeki semua dah lalang bagi ni takkan duit tak ada contoh lah contoh kan nah, kau bagi dah minta duit lah dia kan nah, bagilah kan dari nak duit bagi duit apa lah salah kan sedekah nak ambil lah Long, buat belanja ha ambil 5 ringgit balance tu simpan ya kan contoh kan ialah walaupun sikit tetapi ikhlas dan yang keempat saya sentuh tentang persediaan tentang hari kebangkitan saya sempat sentuh saya beritahu sebelum ni macam mana kita beribadah banyak-banyak benda ni insurance yang mana ibadah ni pula masalah dia bukan ibadah yang kita buat tu saja tetapi isunya adalah istiqamah kita dalam ibadah Ah tu nak kena tanya, boleh tak kita ibadah ni istiqamah? Sebab benda ni nikmat Allah Taala bagi kat kita. Allah bagi kita kekuatan. Ada orang tu sampai nak semayang pun kadang-kadang terpaksa duduk kat atas kerusi semayang sebab dah tak larat. Ada orang tu saya pernah tengok dekat kampung, kat Kuala Pilah tu ada seorang melutut semayang sebab dia punya lutut dia, dia tak boleh dah nak nak lurus bila dia dah lurus dia dah tak boleh nak bengkok-bengkok tak boleh nak lurus kesian kita ni yang sihat kadang, kadang payah nak semayang Ha, jadi istiqamah selepas selepas raya tu selepas kita selesai Ramadan masuk raya sampai lepas Syawal adakah kita mampu untuk istiqamah? Kan sebab kita bersediaan untuk hari kebangkitan. Besok malaikat tanya, malaikat nak soal kita, nak pukul kepala kita tak boleh dia kata. Sebab apa? Kita rajin berzikir, rajin mengaji. Ha ni tadarus dah sampai juz berapa dah agaknya? Sampai juz berapa dah? Dah dah lima kali ulang dah. Alhamdulillah Dia orang perempuan ada harapan Dia ulang banyak kali sebab dia ramai Orang lelaki kurang sebab dia banyak memikirkan masa depan Ingat eh bacaan-bacaan bersemak Saya ingat jangan kita gaduh-gaduh Bacaan bersemak ni maknanya orang yang mendengar mesti sabar Orang yang membaca mesti sabar Kadang-kadang dia baca pendek panjang tu langgar Sabarlah kita tegur dia kan orang yang kena tegur pun sabar. Kadang-kadang dia pangkat tinggi, contohnya dia pengarah IPG. Contoh tau bukan sini tempat lain, tempat lain ni. Contohkan, dia dah cakap siap-siap walaupun saya ni pengarah, awak tegur je saya, tau. Ha bila dengaji ehm, kita ada panjang pendek salah kan, takut orang nak tegur dia. Panjang tu. Biar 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 biar. biar, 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 biar. Jadi syok je baca tu, eh tak ada salah ke? Okey, macam tu kan Kan, jadi makna boleh, kita kan tegur je lah jadi, Kalau saya ada salah panjang pendek, tegur je, jangan risau Dia baca sikit, kena tegur, ni salah ni. Ni, ni, ni salah ni, ni tak betul ni, ni panjang ni Tak habis lagi satu ayat, banyak tegur ni, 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 ni. Sudah merah-merah muka tu, besok tu langsung tak datang dah kan ha? contoh, contoh lah kan, tapi pengarah sini steady, dia tak ada masalah tegurlah kan. lepas tu orang yang menegur pun sabar banyak-banyak. Dia ada 20 orang satu grup. Seorang baca 19 dengar. Kan jangan sekali-kali kaum kusat satu, kaum kusat dua, kaum kusat tiga, kaum kusat empat, kaum kusat lima. Jangan macam tu. Okey satu, dua mula. Oh, ya Allah dah habis satu juzuk. Macam tu tak boleh lah kan. Maknanya bacaan mesti bacaan bersemak. Ha, yang menegur mesti sabar kan yang kena tegur mesti sabar Yang ni panjang ni kak tahulah, sibuk. Ayah, lah. sibuk ayalah la illallah dah dia tegur kemudian bila kita mengajar pun kena Sabar banyak-banyak. Macam mana bila kita mengajar? Macam mana mengajar? Baca tu. Allah zina. Ya Allahu Akbar. Panjang pendeknya. Cakap. Kak, kak, kak. Yang bacaan ini macam ni kak. Allah zizi zi tu panjang. Na'amanu. Allah zina. Amanu. Ah, oh, macam tu. Ha, baca balik semula kak. Alazina kak Macam ni kak Akak tengok saya betul-betul Kak tengok saya betul-betul eh? Alazina amanu Ikut saya Alazina Alazi amanu Na amanu ha, Macam tu lah sekali lagi Alazina -la amanu Baca balik Alazina Macam ni Kak diam Akak diam Yang lain baca Macam tu payah sangat lah kan Dah lama banyak kali dah ulang kan tak dapat kan. Jadi kalau kita tak tahu kita pergilah belajar. Kita pergi belajar. Kadang-kadang ni kita ni tak apa-apa kan kadang, kadang. Berkira tu marah dekat ustaz tu. Apa benda lah ustaz ni. Mahal sangat ajar mengaji. RM50. Antara sekolah agama komplain. Sampai RM500 lebih yuran. Eh biar dia mahal tu RM500 sebulan. Besok bila dah besar budak tu rosak. Kau bayar RM10,000 sebulan pun tak boleh settle. Betul tak? Berkira sangat dia ada garang tu orang dulu-dulu kalau hantar anak mengaji siap bawa rotan dia kan kesungguhan cuba hanya ni anak saya ajarlah dia ayah ni parang nah siap. janganlah macam tu bodoh nah, nak kan, tu nak membunuh anak tu kan ha, eh ha jadi makna kata kita ni dalam mendidik anak betul ha, ayah pun ngajar macam saya memang susah sikitlah kan kadang-kadang ada setengah ayah dia tak boleh ajar anak dia sendiri dia mengajar dekat sekolah dia mengajar kat tempat lain okey tapi mengajar anak sendiri tu woi darah pahlawan tu sampai ke kepala baca la ilaha illallah budak tu ha huh. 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 budak tu kadang-kadang tu lah kan ha, jadi tak apa eh maknanya beramal sungguh-sungguh sebab apa nikmat cakap bulan puasa ni Allah Taala bagi tu nikmat pasal nak kita boleh beribadah kita boleh solat Kan kita boleh mengaji, kita boleh berzikir, kadang-kadang naik kereta tu subhanallah subhanallah, subhanallah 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 subhanallah. Ya Allah, itu kita kena perbanyakkan. Sebab nikmat yang ni Allah Taala akan tanya ada ada empat nikmat Allah Taala akan tanya akhirat besok. Yang pertama, Allah akan tanya nikmat umur kita. Dia tanya Syamsul meninggal dulu umur berapa? Cek, rupanya meninggal umur 55 tahun. Contoh. 55 tahun tu ke mana kau habiskan umur kau tu? Alamak. 30 tahun contohlah 20 tahun banyak main-main contohnya. -main, Kemudian 20 tahun lagi pula banyak enjoy-enjoy kerja pun banyak. Tinggallah 5 tahun terakhir je lah Barulah saya ha, pergi ke masjid Pergi majlis ilmu Oh ya ke? Majlis ilmu yang last saya pergi pun dekat IPG tu Oh ya ke? Ya ke duduk mana? Saya itu pun duduk belakang-belakang. Ni contoh lah, contoh. Saya tak cakap macam tu. Kang orang terasa pula cakap orang belakang kan. Tak contohnya itulah. Jadi makna ditanya nikmat umur kita. Saya tanya balik. Semak balik kan umur kita, channel kita habis kan. Banyak kita duduk mengaji ke, banyak bercemporo penjump ke, tak tak cempora. Tak faham entahlah, tapi tanya buka kamu 9 kan. Bangun, bangun kajutkan anak, kajutkan isteri, mari kita sama-sama kita solat dulu. Solat sunat dulu kan, zikir. Agak-agak dah setengah jam semayang pun semua. Doa, walhamdulillah rabbil alamin. Bau poi dekat menu hidangan kita. Duduk baru makan. Sebab tadi dah bangun kan kita makan. Lain tau. No. orang perempuan kan tu sebab saya selalu cakap. Orang perempuan ni paling senang nak dapat lalatul qadar. Tu. Dengan syarat bangun niat kerana ibadah. Terbangun so, pagi jangan komplain. Bangun tu niat. Ya Allah. Aku niat bangun hari ni ya Allah kerana kau ya Allah. Aku masak hari ni biarlah ahli keluarga ku dapat makan bertenaga dia besok berpuasa ya Allah. Amin ya rabbal alamin niat kerana Allah dapat pahala ibadah kono pula malam tu lailatul qadar. Nampak. Jam tu cara eh? Jangan komplain tang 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 tang. Tang yang bangun dan yang masak dan yang membuto kau tu kan tu masalah tu. sian laki laki langsung bangun laki bangun weh mak kau marah bangun bangun tu kan. Ah kan. jadi makno eh bangun jangan kira-kira. Yang paling marah tu orang lelaki lah. Kadang ada setengah lelaki tu bukan sinilah tempat lain. Dia siap sound bini kau dah kunci jam belum? Kau dah kunci jam ke belum? Kan tak lapih sahur kan Kunci, kunci, kunci macam bini seorang yang kena bangun Kau kunci lah juga Betul tak? Ha. Tu sebab kan Kita bangun sama-sama Raikan sama-sama pagi tu Sahur, Tu cara nak bertenaga tu dia Makan Ya, yeah. kemudian yang ketiga nikmat yang akan ditanya oleh Allah adalah nikmat ilmu. Ilmu ada ilmu dunia, ada ilmu akhirat. Ilmu tu adakah kita manfaatkan ataupun tidak? Contoh, kita pergi ke tempat belajar kita, institusi kita kita belajar. Target IPG Ustazah tu ajar Antara lain kita hendaklah amanah Di dalam tugas kita Contoh lah Kemudian bila kita keluar Dah dapat dah ilmu tu Ilmu tu tak pula kita ikut ha, Tak pula kita laksanakan Dalam pengamalan kehidupan kita Macam mana tu Silap-silap Boleh membawa kepada kufur nikmat Nikmat ilmu tu kita tak jaga betul-betul Baik -betul. pula pun jahat macam-macam Ni semua bakal-bakal guru ni Sian saya tengok Kan, saya boleh bayang betapa dahsyat yang budak-budak sekarang ni yang bakal dihadapi oleh anda semua. Saya dulu memang dululah masa kat sekolah ustaz betul-betul sabar dengan saya. Saya ni nampak eh, macam ni ni tapi nakal masa sekolah dulu. Ya Allah. Betul. Kalau tak bergurau tu tak boleh. Gata badan kalau tak bergurau. Sampai kan ustaz saya mari nak bawa balik semayang jenazah kan. Semayang jenazah dia bawa mayat betul Membawa mayat betul Tapi waktu semain jenazah tu kan Iyalah sebab orang belajar sekolah agama ni Setan ni pangkat tinggi-tinggi datang Tak ada setan pangkat yang sekolah biasa Dia hantar setan biasa-biasa ya. Tapi sekolah agama ni Setan pangkat tinggi-tinggi Jahat dia jangan cakap lah Manjir asrama perempuan ya, Dulu lah ada budak lah Bukan saya orang lain Saya cuma menggalakkan dia ya. Macam tu lah masuk lah, lah, lah. lah. Ha, jadi waktu bawa, bawa sama jenazah bawa sama jenazah, jenazah tu kan ustaz tu cakap siapa nak main main, main lah tak ada berani main dah bayang nak belajar sama jenazah bawa jenazah buat tu tapi yang polik waktu semayang tu jenazah tu jauh lotak eh. so pun kenapa ha? kan tapi kita semayang elok lah bila dah habis tu kan baru ustaz tu bawa ke depan bawa ke depan ustaz tu so buka tutup itu buka tutup buka muka nampak pucat kau sana hidup lagi Sabanai bukan mayat dah Orang tu hidup lagi berlakon jadi mayat Ustaz tu terpaksa so bayar Biar budak ni elok sikit semayang lah. Betul saya, saya masa tu saf ketiga Saya tinjau kan Macam berombak ke dadah tu ha? Saya pun bisik hidup ni wi. Hidup ni tu ha macam mana berambak lah nafis Dah mati dah tu Dia takut Dia takut Dah mati dah tu Saya pun agak ayo. Lepas tu ustaz nah, Barulah hari ni saya tengok Hantar semua elok sikit Kalau tidak tu Main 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 ha, Besok kalau kita mati Macam ni lah kita Saya masih kita tengok mayat tu agaklah lama bona Ustaz tu membebel Jenazah ni dah tak tahan Pagak dia macam Zab dah sudah Lom lari semua orang Ya Allah wakbar Dengan saya Saya, saya pun apa hal Oi, tu bangun Saya pun lagi lah Bola lagi Kan Yang kawan saya lah Ada seorang kawan saya Sian yang duduk Sah depan Saya macam ni Langsung kena panggil ustaz tu ha, Kena panggil ustaz tu Jangan gurau Benda-benda macam tu Main-main dengan jenazah pula tu. tu saya kena dulu dulu. Saya pun pernah dulu Di peristiwa kedua lah Kenakalan saya lah Dulu kita ragging lain Sekolah agama ni Dia ragging saya Malam tu saya kena jadi imam Semangat Tarawih Oh Allah hai. Apa abang ni Sikit tu Tak payahlah Buatlah benda lain Tak dapat jadi imam malam ni Saya kena malam ke boleh Apa bezo malam 6 boleh Dengan malam lain Apa bezo malam 6 boleh Dengan malam lain Malam 6 boleh Ada kunut imam yang okey biasa dicakap jangan lupa ya malam ni kunut dicakapkan sebelum witir tu saya tak ada saya cakap dah siapa aku pilih dan saya pun sami Allahu liman hamidah Allahummahdina fiman hadait boleh bayang tak jadi apa ada dah sampai bawah naik balik Allahu akbar ha ada yang dah sampai bawah tu dah sujud tu. Eh? Melutut eh. Kurang ajar, kurang ajar tu. Ada seorang tu dah sujud. Lantak lah kau. Aku tak bangun dah lantak lah kau. Ha, dululah, dulu. Eh? Ha, tu nekmat. Tu nekmat. Nekmat ilmu tu kan. Tapi dah insaf dah. Dah insaf dah. Tak macam tu lagi dah. Dulu je. Dulu. Dulu. Dan yang keempat. Nekmat yang keempat Allah Ta'ala bagi kita. Nekmat harta. Di manakah kau belanjakan harta? Kan dia tanya balik, oh aku dulu ada duit banyak ni aku buat apa? Duit kau banyak sampai tak pergi makah. Haa -ha, ah, lah sibuk bona tak pergi. Berapa banyak kau infakkan, ada tak kau infakkan harta atau ada kau sedokah? Ada, contoh kan ada. Kalau ada baguslah jadi kita sedekah. Tak semestinya banyak, sikit kan. Bagi kat suami pun satu sedekah sebenarnya. Nampak lah Rangai kan Belum apa-apa Lido lah kan ba, Ada saya Bantu suami saya Nak balik kampung Duit minyak tak ada Almaklum lah kampung je jauh Kan itulah kadang saya pun negan Dengan perempuan ni Gama kahwin je jauh Orang lelaki gama cik dia dokek Yang perempuan Kenapa gama cik je jauh Cik dia dokek kan senang Orang perempuan lah Kenapa suka kahwin je jauh Jawablah Kenapa Kenapa? Kenapa? Duh. Dengar tak dia jawab? Kenapa sekali lagi? Duh. Ha, dengar. Dah jodoh. Sok kalau tertiba laki kau bawa bini baru kau cakap. Dah jodoh. Jawab macam tu. Apa lah lain pula. Dah kau jawab macam tu tadi. Apa lah lain sama lah tu. Mau nyosa dan jawab. Kan? <laughs> tak adalah. Makna kata kita belanjakan harta kita sedekah. Macam saya cakap tadi lah, utamakan keluarga kita. Lepas tu kelebihan kita. Dalam bulan puasa ni banyak kelebihan yang dah bagi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Antaranya kelebihan bau mulut. Ni kelebihan untuk umat Nabi Muhammad ni bau mulut busuk. Kan bukan busuk lah dia macam lebih macam bau semacam lah bau baeng Tak KL sebut akan bau semacam kan tapi insyaallah Allah Taala akan gantikan dengan haruman kasturi ya Allah semerbak bau wangi tu tak boleh nak bayang bau wangi tu kan asah wangi kemudian Allah Taala bagi apa lagi Allah Taala bagi kita kelebihan malaikat beristighfar untuk kita kemudian Allah juga bagi pada kita perindahkan syurga untuk kita setiap hari yang keempat syaitan diikat dan yang kelima kita akan mendapat keampunan dengan syarat beribadahlah dengan sesungguhnya. Ha, sebab kita tak boleh anggap hari tu ada saya ceramah tajuk dia andai ku tahu ini Ramadan terakhir. Memang kena anggap inilah Ramadan yang terakhir. Tak boleh andai, -andai dah memang inilah yang terakhir. Anggaplah ni Ramadan terakhir. Buatlah betul-betul jangan kita sia-siakan masa kita dalam bulan Ramadan ini. Mudah-mudahan kita jumpa lagi dalam lain masa. Sekian saja daripada saya. Sudilah kiranya menyambut salam manis dan salam sayang daripada saya Syamsul Debat untuk anda semua di mana jua anda berada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.